kita naik tutut lah, saya tutut, saya tutut, orang naik. Saya rasa semua RM2,000 kan? Haa. Seorang bayar dulu? Haa. Awak bayar dulu? Tukar lah, kita tukar naik lagi, kita naik ni pula, kita naik ni. Oh, hati-hati, pelan-pelan bawa, pelan-pelan. Ya, Bu Syed. Kita ke mana, kita ke mana? Cepat, jom. Sampai, oh, awan dengan cantik, oh. Sampai sini ke atas. View sini tengok. Kami tak ambil tiket, eh? Kami ambil tiket, lah. Ambil tiket dalam, semua datang, lah. Awan nano, awan nano. Hai. Guys, sini dekat Air Wang, atas tu. Tak boleh naik, kata basah. So, dia tak kasih naik, tak boleh naik. So, awan dia, kita turun datang lewat sikit tadi. Tapi awan dia sampai situ lah. Pemandangan dia, cantik. Ini dah macam bingung. Om, atas tu dah boleh naik, eh. Dia cuba naik, dia kata boleh naik. Dia kasih naik, kita naik, kita beratur naik ke sana, eh. Cepatlah, dia beratur, cepat naik. Cepatlah. Oh. 900 940. Thank you. Ya, abang boleh dekat sana dah. Okey. Ada ke? Ada gayat ke? Gayat tak? Eh, tak. Action. Okey, tiketnya 2 orang ah. Nanti kejap. Oh, ambil dulu bahagian. Okey, jom. Alah, jom main dekat saya. Alah. Tiket dia yuk naik atas. Kita naik atas. Uyo. Interesting. Kasut amal ini kasut COVID. Guys, kita atas ya. Tak ada awal pun tak apalah, kita ambil rasa-rasa je. Ya, abang Jai, cakap nombor itu rasa-rasa. Rasa-rasa, eh? Haa. Rasa-rasa, eh? Bukan rasa-rasa. Aduh, lenguh. Oh, cantik baik. Sangat cantik. Sekejap, tunggu dulu. Pemandangan di sana. Watch your step, okay. Ke hujung. Ini awan nano. Ketinggian apa ni? Ketinggian dia. Boleh lah, okey lah, boleh lah. Itu dia. Tutup lagi lah. Licin. Boleh jalan tapi hati-hati. Masya Allah. Pegang sini lah boleh. Oh, seram. Uish, tengok bawah ni. Uish, seram tu. Oh. Okay guys, lantai lama kat sana. Oh, pemandangan dia sana. Teket. Awan tak ada. Awan tak ada, pulang balik duit. Pulang duit balik. Teket, awan teket. Awan tak ada. No refundable. Ayah, senanglah untung macam ni, eh. Teket, awan tak ada. Refund balik. Tadi kita dah cuba yang sana. Ni kita cuba lama punya. So, kena menapak lah ni atas. Boleh pun? Boleh lah. Ha? Ayo. Anda boleh. Cari you. Laju orang muda. Hongi. Hongah. Kena atas sikit. Oh. Apa mana malu, eh? Motor buat laju. Duduk sini pun takut. Tak mati lah. Abang Jai masuk ke kamera. Diam. Awan tengah bergerak sekarang. Awan tengah bergerak sekarang. Cantik je pandangan. Tengok pandangan. Oh, Masya Allah. Ah tu, hujung sana tu. Benda baru. Ini yang lama punya pun. Tapi lagi dekat lah rasanya. Haa, dekat. Ni kapus kan? Sampai sini kan? Kat kasut dah. Sampai kat sini kasut. Hei, kasut ni. Hei, kasut ni. Sini tak ada cermin lah. Sampai pakai sini dia bawa. Aduh, tak bahaya. Kak, bawa balik lah terus kak. Bawa balik je terus. Atong shooting or situation. Oh, hari ni ini aku shooting kat sini. Ah, enjoy je di sini. Enjoy mana boleh. Ini sambil tidur boleh tembak. Mek. Nembak, eh. Shooting lah. Shooting. Tengok dulu. Nak yang bahaya sekali. Guys, kita bayar menembak. Lama tersengit nak tengok ni. Pull dulu, nak tengok nembak mana. Apple, cuba dulu. Foto. Wow.
Wow. Wow. Yang ni? Macam ni. Okay. 3 jari, 4 jari, 4 jari masuk dulu eh. Tengok eh. Ah, betul dulu. Jari keluar dulu. Boleh. Ah, boleh. Ah, boleh. Jangan masuk lagi jari. 2, 3. Jari, tekan turun. Okey, terus. Oh. Okey. Oh. Oh, ya. Oh, ni masuk ah ni. Masuk ah. Ah, masuk ah. Okeylah. Hey guys, aku kat kedai Abang Zan. Kedai Abang Zan. Apa lagi? Kita order baju ah. Order yang mana, Bu? Ni kan. Kita ambil yang ni. Ni kan. Eh, ni bawah. Ni ah. Ah, ni. Ni ke ni? Ni ni. Ah, ni ni ni. Ah, ni. Tong road 10. Okey, ni Jamie Vacation Pit Stop International. Ah. Original daripada Vacation Pit Stop Center. Center. 10. Ya. 10 ada insurans, motor, ni baju dengan apa semua. Datang sini. Oh, insyaAllah. Kami beli batu, ada saham kita untuk nak salurkan ke tapis. Kita roh je, Abang Zan. Pahala Abang Zan bertambah. Pahala akhirat. Kakak, kakak, kakak pun best, kan? Terbaik, kak, eh? Baju macam ni, dengan pendek ke tak? Ini belum sampai lagi, Bang. Betul. Yang ini belum sampai lagi. Dia sekarang ni sampai yang panjang. Yang ni ada, yang terbaru. Saya pakai. Oh, kedai tutup pukul 10 malam. Oh, tutup pukul 10 malam. 10 malam, eh? Okey, okey. 120 buat tuan buat kita ambil saiz sini. Kita ambil saiz sini. Guys, pergi sini. Abang Zan bagi sijil. Dan banyak baju yang ambil. Pul, stiker pul. Ambil mana? Ambil, ambil ni. Aku ambil ni. Dia ambil. Aku ambil ni. Kau ambil tu. 120. Besar. Saya bayar ready ya. Mana bos kita? Nombor? Nombor motor? Nombor motor? Eh, takkan lupa. Takkan lupa nombor. Mana tak ingat. Kau ni kau motor pinjam ke apa ni kata? Wahai. Kau motor pinjam apa ya? Pakai Exhaust Park motor pinjam. Ingat no plate. Aduh. Kak, ayo, ayo, ayo. BFE 1400. Di lah. Boleh lah. Kau ni rambut dah macam. Boleh dah. Hey guys. Kakak Thailand. Pergi kedai Abang Zan. Abang Zan layan baik punya. Sangat ramah. Sebahagian daripada sejuran ni dikemakan daripada badan-badan kerentu bukan sebagai saham akhirat. Ni aku beli baju ni. Berapa harga ni? 305. Saya bagi 380 baht. Baju betul yang paling murah sini dia. Baik ke sini. Okay. Guys, this one baju aku beli ni. 380 baht. Baru bang. Ini yang terbaru. 5 tahun universiti bang. Baru cuma. Ini tengah top. Kuning ni raja. Ni yang terbaru ni. Oh ni. Ini Abang Zan. Ini Abang Zan. Tak apa, ada lagi. Okey. Alright Abang Zan. President chip kita. Okey guys. Boleh order kat sana kan eh. Okey guys, ni baju dia. Five year bike session tadi aku tunjuk. Ini pit stop dia. Good evening guys from Thailand. I'm in Butterfly Hotel dekat Betong. So kita kita rangon dah tadi siang tadi. Dan petang ni kita check in. So pukul 6 kita orang nak merayau, tak tahu kat mana. So we decide later kita tunggu yang lain akan datang. Ni hotel Levi. Pasal hotel ni memang cantik. Nice. Kita tanya cik akak ni, cik. Cik akak. Lepas ni kita nak pergi mana? Kak awak pastilah saya. Ha? Tak pastilah saya. You nak sewa skuter ke? Untuk. Plate number tu bila siap? Lepas syak. InsyaAllah. Lepas syak eh? Okey, tunggu. Lepas makan malam apa semua boleh ambil. Okey, kita tunggu eh? Ya. Tengah cantik plate ni eh? Cantik. Yeah. InsyaAllah cantik. Tunggu jasa mana datang sekejap. Nak geng-geng motor yang menyewa di sini. Ini hotel ni. Hotel ni hotel baru. Rasa aku. Hotel barulah. Bukan barulah. Bangunan ni bangunan baru. Hotel ni hotel lama. Hotel ni hotel lama. Okay, bangunan ni bangunan baru. Dekat bahagian depan tu adalah hotel lama. Ini adalah hotel baru. Nice, nice, nice. So, korang kalau nak pergi ke Betong, kau cek hotel kat sini. Motor sini, ample parking space. Ini hotel dia, ke atas. Ini hotel baru. Ini bangunan hotel lama dia. Selamat. Welcome, welcome to kat Thailand ni. Ah. Pukul 6 petang, tapi kat ikut Malaysia ni 7 malam dah. 7 malam dah eh? Ya. Yeah. Dah boleh makan? Ah, dah boleh makan. Dah boleh makan eh? Ha. So, kita tunggu dia datanglah kejap lagi. Okey. Okey bye. Ikut kita follow ni kan. Kita pergi
betung konkrit tunnel, betung chicken statue, betung naik paket food body massage, dah tu balik. Free time, free time focus Kennedy shop. Cannot. Yeah. Apa? Dia bukan nak sebut cannot sebenarnya. Apa dia tu? Nak sebut carrot. Cannot, can, can. Tapi dia tersasul. Oh, tersasul. Guys, kita dalam perjalanan. Apa sekarang pukul 6. Schedule kita pukul 6. Cuaca pun tak lepas sangat lah. Jernya ST Grizzly. So, betul meriah. Malam meriah, eh? Malam. Malam meriah. Malam meriah. This is the tunnel. So, the tunnel dia. Ini mesti kat Pongkera je. Pongkera tunnel dia. Tu sampai balik. Terong ayam. Oh tu terong ayam. Patut ayam eh. kita punya persipan macam pergi khusus pula. Bye. Okey. Bergambar kat sini ni mengkorit tunnel. Itu pasal malam dia. Pasal malam dia. Meriah sikit sebab hari hujan. Okey. Sini statue dia. So tiga tempat dalam satu point lah dia dok gambar. Driver akan tunggu kita sampai selesai. Bergambar dekat sini, betung Mongkori Tunnel. Gambar dia. Cara bergambar dia bagaimana? Kita beratur dekat situ. Di sana, hujung tu. Beratur di sana. Bergang ke situ. Okay, let's go. Guys, itu betung Mongkori Tunnel. Kat situ. Kita bergambar kat sini tadi. Dan ini dia punya market. So, nak beli baju-baju. Macam awal lagi kot rasanya. Tak ramai lagi. Kain. RM3. Rembut? RM3. Haa. Okay. Excellent lah. Ya, baju RM200 macam batik. Nampaknya terjebak dengan satu pakaian ni. Tidur ni. Ini berapa? RM100. So, stand by. First. Cukup lah. Ha? Cukup lah. Ha? Ram, no problem. This 200. What is that? Guys, ini tunnel dia. Kita berdua dapatnya. Tunnel dia ambil gambar di sana. Pemandangan di dalam tunnel ni. Kita ambil gambar ayam dekat sana, nanti di sana kita gambar dengan ayam. Oh, besar ayam ni. Ayam. Ah, dah bertelur. Okey, kita pergi makan dekat sini. Tu ada jual baju murah. So kita dinner kat sini. Buka wah ni, dengar bajunya mur. Jom kita tengok ni apa baju dia, kita tengok. Oh, kat sini banyak baju-baju wanita. Kat sini pun sama. Tung hial. Oh, kaya baju. Baju cantik ni, design. Kita nak bergambar dekat posbok terbesar di Thailand. Eh, orang ramai lah di sini. Ya. Posbok yang terbesar di sini. Ya, buat kenang-kenangan. Banyak tangga, tak tahu diri je lah. Ada je lah. Okay, stand by. Okay, guys. Kita nak balik sekarang. Kita balik sekarang. Kita pergi letak dulu. Sebelum balik, kita akan singgah kedai Abang Ijan. Jumpa lagi, ngam eh. Singgah kedai Abang Ijan sekejap lagi. Kiram. Jumpa kedai Abang Ijan, ah. Ini dia, oh, those guys. Oh, pasangan sweet. Kemain lah, tengok. Terus, hey guys. Kita balik sekarang, alright. Okay guys, kita dah check out. Kita singgah kedai Abang Zan jap. Singgah kedai Abang Zan untuk bergambar ketika Abang Zan ada kesini ambil gambar sekejap. Hai. Ambil gambar sekejap Abang Zan eh. Kita bergambar di sini sebagai kenangan sebelum kita bergerak pergi di motor yang ada. Motor kawan-kawan yang sudi hadir. Motor di sini tanda hadir. Okey.